Okey, kita teruskan uh, dengan uh, subtopik seterusnya iaitu boundary layer. So basically boundary layer ni uh, bahasa Melayu dia lapisan sepadan. So kita ada dua jenis. Satu kita ada hydrodynamic boundary layer, lepas tu kita ada thermal boundary layer. So dalam hydrodynamic boundary layer kita akan tengok, okay, kita akan lihat bersama-sama apa dia boundary layer thickness untuk hydrodynamic, apa pula boundary layer thickness untuk thermal. Lepas tu bagi hydrodynamic kita ada velocity profile dan kita ada cerita tentang viscous force. Bagi thermal boundary layer kita ada cerita tentang temperature profile dan juga uh, heat transfer rate. Okay. <coughs> okay. So kita masuk dulu kepada hydrodynamic boundary layer. Okay jom kita cuba bayangkan dulu. Okay kita ada udara. Okay kita ada udara kat sini. Okay udara yang mengalir. Okey, mengalir. So semua ini merupakan udara yang mengalir. So kita imagine udara ni mengalir dalam beberapa lapisan. Nah ha, ni lapisan ni eh. So ada saya buat kat sini ada 10 lapisan. Semuanya mengalir pada velocity yang sama iaitu pada V infinity. So sekiranya awak cuba plot Okey, cuba plot velocity profile, okey, iaitu y, okey, y direction, y axis versus uh, v iaitu velocity. Kita akan mendapati pada mana-mana garisan yang kita ambil pada mana-mana kedudukan uh, yang kita ambil, kita akan mendapati bahawa semua velocity pada semua lapisan ni tadi adalah pada velocity yang sama, iaitu pada v infinity. So kalau kita cuba plot Kita akan dapat K okay, pada jarak Y Sekian kita akan dapat titik ni Kita akan dapat titik ni Kita akan dapat titik ni macam tu lah So kita akan dapat satu straight line Representing the velocity profile of this uh, Condition So apa yang akan jadi okay, What will happen If we introduce a surface Apa akan jadi kalau kita Kita perkenalkan satu permukaan okey ah ha, sebagai contoh dalam gambar ni kita letak satu permukaan dekat bahagian bawah ni so apa yang jadi sebenarnya so bila kita introduce satu permukaan kita akan ada satu keadaan di mana kita panggil sebagai no slip condition no slip condition ni merujuk kepada keadaan di mana bendali tadi mempunyai velocity bersamaan dengan 0 meter per second kan yeah. di mana The first layer of fluid Maksudnya uh, aliran ataupun Kita panggil lapisan bendali Yang paling hampir dengan permukaan Akan mengalami keadaan Di mana dipanggil sebagai no slip condition Okay Keadaan ni menyebabkan bendali pada surface tadi Akan mempunyai Velocity yang sama dengan surface Kalau surface ni tak bergerak dalam keadaan statik Maka dia tadi akan berada pada kosong meter per second So bila dia berada pada kosong meter per second Apa yang akan berlaku Apa yang akan berlaku adalah Dia dengan daya kelikatan yang wujud eh, Kekuatan ikatan kelikatan yang wujud Antara lapisan-lapisan ni Dia akan cuba memperlahankan okay, dia, akan, dia akan cuba memperlahankan The second layer Okay second layer Lepas tu yang second layer pula akan Memperlahankan yang third layer Third layer akan memperlahankan the fourth layer. Fourth layer akan mempertahankan, uh, memperlahankan the fifth layer. So, bila awak tengok aliran ni, so, awak akan mendapati bahawa dalam velocity profiling, so, lapisan yang paling bawah sekali akan mempunyai kosong meter per second. Okay. Kemudian, lapisan kedua akan mempunyai velocity yang lebih tinggi uh, sikit dan lebih tinggi lebih tinggi sehinggalah pada satu satu distance tertentu atau pada satu jarak tertentu daripada surface di mana uh, velocity ini akan mencapai kembali nilai okey contoh kat sini dia akan mencapai nilai v bersamaan dengan 0.99 v infinity maksudnya sudah menghampiri nilai free stream velocity so ini kita panggil sebagai uh, titik di mana boundary layer thickness kita akan tengok nanti eh so velocity profile ni kalau kita tengok okay, kita bincang sikit kat sini okey velocity profile ni akan kalau kita enlarge sikit gambar kita akan dapat macam gambar yang ni okay. velocity profile ni akan mempunyai profil yang macam ni di mana at certain distance okey contoh kita ambil dalam case ni pada v ni so at certain distance ni okey v pada profil ni akan mencapai nilai 0.99 v infinity so pada distance ni yang kita ni kita tandakan sebagai delta ni kita kenali sebagai boundary layer thickness Disebabkan kita ada dua jenis boundary layer yang kita bincang tadi. Iaitu thermal boundary layer dan juga hydrodynamic boundary layer. So, kita namakan delta ni sebagai hydrodynamic boundary layer. So, hydrodynamic boundary layer ni apa? Hydrodynamic boundary layer ni adalah thickness. Okay, thickness uh, di antara permukaan kepada outer layer of the fluid, lapisan luar fluid. Okey maknanya yang move away from the surface lapisan luar fluid yang mencapai 0.99 V infinity okey so dalam lapisan ni viscous force eh wujudnya viscous force di luar lapisan ni tak ada viscous force okey kita tengok nanti kita akan bincang lagi eh so soalan biasa kita nak faham lebih lanjut kita tanya-tanya soalan-soalan ni Okay. Is the boundary layer thickness constant? Eh? Adakah boundary layer thickness delta delta H ni tadi constant? Okay. Jawapannya adalah tidak. Okay. For the case of flat plate, the boundary layer is growing. Eh? Growing along the plate length. Ha, ni kena ingat. So, maksudnya, pada, kalau kita ambil case-case ni, Okay. Okay ni leading edge. Kita ambil lah pada lokasi-lokasi yang kita dah bincangkan sebelum ni. Let's say kalau kita cuba plot boundary layer thickness. So kita akan jumpa di mana pada X sama dengan sifar. The, the boundary layer thickness adalah bersama dengan sifar. Kat sini lah. Contoh eh. Kat sini. Kemudian pada L per 4. Boundary layer thickness akan pada contoh ketinggian A B C D Di mana D Akan lebih besar daripada C C lebih besar daripada B B lebih besar daripada A A lebih besar daripada Sifar So ini adalah contoh boundary layer So bahagian luar boundary layer okay, Yang ini eh, Yang luar boundary layer ni Dikenali sebagai Invisit region Bahagian dalam ni kita kenali sebagai viscous region. Okey. Apa dua benda ni? Inviscid region adalah no viscous force exist. Okey. Tak ada daya viscous yang wujud. Kenapa? Sebab V relatif dia adalah bersamaan dengan sifat. Okay, manakala dalam visit region, region where viscous force exists, dalam ni ada V relatif ataupun ada dV per dy. Okay, ada value lebih besar daripada sifat. Okay. So ni dua benda yang kita kena faham viscous region dengan inviscid region. So dalam boundary layer adalah viscous region. Di luar boundary layer adalah inviscid region. So dalam boundary layer kita akan merasai kesan viscous force. And di luar boundary layer kita tak akan rasa kesan viscous force. Ni sama macam kisah kalau kita tengok formula 1 and kita panggil bahasa kampung dia cucuk angin. And so kita duduk kat belakang kereta sebelum kita nak nak potong dia kita akan duduk belakang kereta kan. Ha, so tu sebenarnya kita mas, kita berada dalam dia punya wake region iaitu masih lagi dalam region di mana dipengaruhi oleh viscous force. Okay. Saya rasa boleh cuma disebabkan tajuk ni sebenarnya dibincangkan secara ekstensif dalam fluid mekanik. So mana-mana yang dah lupa, okay, yang nak pemahaman yang lebih boleh buat further reading. Okay. Boleh baca velocity gradient, eh, apa itu velocity gradient dan apa itu Newtonian dan Newtonian fluid. Macam mana kita nak mengenal pasti drag force, shear force dalam flow dan juga tentang drag coefficient. So supposedly kalau uh, awak dapat kuasai topik-topik ni InsyaAllah tak ada masalah untuk awak lebih memahami Apa yang kita dah bincangkan dalam tajuk Hydrodynamic Boundary Layer okay. Seterusnya kita tengok kepada uh, Thermal Boundary Layer So Thermal Boundary Layer similar to uh, Hydrodynamic Boundary Layer Cuma kita kalau tadi dalam Hydrodynamic kita bercerita tentang Velocity Yang ini kita bercerita tentang suhu. Okay. So sekiranya wujud perbezaan antara T infinity dan juga T surface eh, di mana T infinity tidak sama dengan T surface maka heat transfer akan berlaku. Okay. Heat transfer akan berlaku daripada surface ke udara. Ini bagi kes T surface lebih besar daripada T infinity. Okay. So sekiranya T sama maka tak ada heat transfer Sekiranya T S lebih besar daripada T infinity akan ada heat transfer secara convection So basically seperti mana dalam hydrodynamic profile Kita ada temperature profile Okay, untuk case hydrodynamic boundary layer eh thermal boundary layer maaf kita ada temperature profile so temperature profile Sekiranya tiada perbezaan suhu antara Ts dan juga T infinity Maka temperature profile dia akan seperti ini Iaitu semuanya mempunyai satu suhu yang sama eh, Sebab fluid tadi yang mengalir tadi mempunyai suhu yang sama dengan T infinity Namun sekiranya Ts tadi lebih tinggi daripada T infinity Maka berlakulah heat convection So kita akan lihat suhu pada surface akan lebih tinggi berbanding dengan suhu pada udara. Eh? So maknanya akan ada temperature gradient. So kalau ada temperature gradient maksudnya akan wujud dT over dy. Eh, akan kau wujud ni dt over dy sepanjang garis ni. Okey. Sepanjang garis ni. So bila wujud je temperature gradient, maka wujudlah heat transfer. Ha, so, lebih kurang macam ni lah. So pembacaan lanjut berkaitan dengan ni. awak boleh buat uh, melalui nota-nota yang disediakan. Okay, similar to hydrodynamic boundary layer, thermal boundary layer also grows along the plate length. Okay, but at its own rate eh maksudnya dia punya growth rate tak sama antara hydrodynamic dan juga thermal sebab thermal properties dan juga hydrodynamic properties bagi sesuatu fluid berbeza okey dan heat transfer only take place inside the thermal boundary layer okey maknanya boundary kalau ada temperature gradient okey di mana dt over dy lebih besar daripada sifar maka akan berlakulah heat transfer sekiranya tak ada tak adalah berlakunya heat transfer so apa yang membezakan growth rate antara heat, uh, lapisan sepadan hidrodinamik dan juga lapisan sepadan thermal ni kita akan tengok dalam subtopik seterusnya iaitu prandtl number